buat bunyi sikit. Kan buat assignment sampai pukul 3, pukul 4 baru tidur. Pukul 5 dia baru tidur. Lepas tu, lepas tu kan, Hai semua. Korang yang baru masuk tu tolong share Facebook kita dulu. Korang boleh tengok nak pandang bawah ni, lepas tu share Facebook kita, okay? Lepas tu ngantuk pukul hujung jam pukul 6.30 tau. Sebab pukul 8 dah kena ada dekat MSU sepatutnya. Ni pukul 11 lebih baru sampai kat MSU tadi. Lepas tu pergi kedai, lepas tu tidur kat kedai makan. Dah makan kat kedai orang, lepas tu boleh tidur. I don't care. Dia belajar mana saya? Apa cakap saya alam jawab. Awak-awak semua, boleh tahu awak semua sharekan live I kat Facebook dan Twitter. I minta you guys tolong share je, okay? Share Jepun. Fela sentiasa lambat. Dia dulu kan, masa diploma dulu kan. I'm the earliest person ever. Lecturer tak sampai, I dah sampai dulu. Dululah tapi masa diploma. 3 tahun yang lalu. 3 tahun, okay? Masa diploma dulu. Lepas tu, sekarang ni sebab dah stay jauh, lepas tu dah jadi macam lambat, jadi stress. Sekarang dapat apa kat DP tu? Ha? Dapat apa dekat DP? Ha? Oh, tak tahu. Farah tak tahu apa benda. Sumpah tak tahu apa benda. Jangan biasakan lambat. Tak, Farah paling pantang lambat tau sebenarnya. Tapi sebabkan kelas 3 jam selalu jadi 1 jam, masuk-masuk je lecturer tak ajar pun. So Fela macam okay tak apalah. Sebab tu lah lecturer pun tak kisah kalau lambat. Sebab dia